إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم آل الكرام شؤون الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله على الله توكلنا. سأقول dua 8 5 فأما الذين كفروا itu betul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصر وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. Adapun orang-orang kafir yang menutup jalan kebenaran yang jelas daripada miskat kenabian dan kerasulan sebagai bentuk pembangkangan dan kesombongan serta selalu mendustakan para nabi, mengingkari hukum-hukum, nasihat, hikmah dan pelajaran yang bersekukuh dengan pembangkangan itu. Pada sifat-sifat orang kafir adalah orang-orang yang melahirkan pembangkangan, kesombongan, pendustaan, kedegilan dia terhadap hukum Allah Ta'ala dan para utusan Nabi, utusan Allah di kalangan Nabi dan Rasul. Itu antara perangai orang-orang yang kafir. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mendedahkan balasan untuk mereka. Apa dia untuk mereka? Ya itulah fa'u'adzibuhum azaban syadidan fid dunya wal akhirah. Maka akan aku seksa, Tuhan kata, akan aku seksa mereka dengan seksa yang sangat keras. Wa'u'adzibuhum azaban syadid, azab yang sangat bersangatan keras, bersangatan dahsyat. Akan kuusir pula, ya, akan kuusir dan kujauhkan mereka itu, yakni daripada rahmat Allah SWT, di mana tu di dunia dan di akhirat. Itulah kedudukan orang kafir, diusir dari rahmat Allah dunia dengan kehinaan. Hinaan mereka tidak mendapat jalan sebenar, duduk dalam gelap, itu hina. Ya. Walaupun pada zahir mereka duduk rumah ada cahaya, tapi sebenarnya kehinaan apabila mereka tidak dapat menjejaki jalan yang Allah Ta'ala suruh. Kegagalan insan menjejaki jalan Rasul yang diutus oleh Allah Ta'ala, baru mereka tenggelam dalam kegelapan, kekufuran, kesesatan. Itu adalah satu kehinaan. Hina dengan sebab melakukan maksiat, hina dengan sebab lebih besar kufur dengan Ta'ala. Sebab orang kufur tu orang paling hina, lebih hina daripada binatang. Orang kafir ni dia anjing dengan babi, yang babi dengan anjing tu lagi baik. Ya, babi dengan anjing tu lagi baik pada orang kafir. Sebab anjing mati tak masuk neraka, ada anjing masuk syurga lah. Babi mati pun tak masuk neraka, tapi dia mati kekal dalam neraka. Itu yang Tuhan sebut dalam Al-Quran, ulaika kal an'am bal hum adall. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins
Sesungguhnya kami akan humban ke dalam neraka kebanyakan daripada jin dan manusia. Ya, punca dia apa? Lahum qulub, dia ada hati. Ya, la yafqahuna biha, tak boleh menggunakan fikiran dan hati dia untuk mengenal Tuhan dan mentaati perintah Tuhan. Ya, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum azanun, ya, maka ada telinga tak erti mendengar ayat-ayat untuk mengambil petunjuk. Ya, walahum a'yunun, ada mata, la yubsiruna biha, tak gunakan mata dia untuk memerhatikan kebesaran Tuhan dengan ayat yang dibaca Al-Quran atau ayat tanda yang dilihat sekalian alam. Ya, bila mereka ni tak gunakan akal, mata, telinga untuk mengenali Tuhan dan mentaati Tuhan, ulaika kal an'am, mereka ni sama seperti binatang. Balhum adal, bahkan lebih sesat daripada binatang. Itu Quran sebut, ya, Quran terang sebut. Apabila kedudukan hinanya orang yang tidak beriman, maka kita orang beriman memandang mereka dengan pandangan yang Quran aja. Tak ada rasa hebat apa orang kafir tu. Yang ini terbalik, orang kafir pula dia nak raih, orang kafir pula dia rasa tak ada apa benda. Ya, al-kafiru aduwullah, kafir itu seteru Tuhan, orang dilaknat oleh Allah SWT. Ya, itu kedudukan kafir hina. Orang mukmin tidak. Ya, fa innal izzata lillah wa li rasulihi wa lil mu'minin. Sesungguhnya izzah, mulia itu ada pada Allah, itu hakikat, pada Rasul, itu utusan dia, dan pada orang beriman. Mana orang beriman ada kemuliaan. Sebab tu kita apa? Hormat mereka. Ya, walaupun mereka ni tak terkenal, pakai kita soal lain tu, kat ukuran kita. Orang yang mengukur manusia dengan harta benda, dengan pangkat jabatan, tu orang gila, orang gila. Orang Islam tak ukur itu. Islam tak mengajar kita mengukur manusia dengan benda yang tidak ada nilai, harta benda, pangkat jawatan, tak. Islam mengukur kita ukuran yang bernilai, al-iman wal Islam. Dia ada iman, dia ada Islam, orang tu mulia di sisi Allah. Maka kalau dia mulia, maka Allah Ta'ala muliakan dia, maka kita mulia. Yarfa'illahu alladhina amanu, Allah Ta'ala mengangkat orang beriman. Allah Ta'ala angkat, apa sebab kita tak angkat? Allah Ta'ala mulia, apa sebab kita tak mulia? Allah Ta'ala muliakan orang beriman, jadi orang beriman kita muliakan. Ya, kita beri salam, itu kemuliaan. Doa mendoa, ada je. Pada orang kafir tak boleh beri salam, tak ni. Orang beriman kita beri salam, itu kemuliaan takrimah. Habis di mana orang-orang kafir tadi, wa ma lahum min nasirin, dia tak ada langsung pertolongan untuk akhirat. Sebab di atas dunia dicabar ketuhanan Allah, dinafikan ketuhanan Tuhan, utusan Allah yang hebat-hebat, rasul-rasul, mereka buat persenderakan dengan sebab mereka ni buta, ya. Maka bagi mereka, fa'u'adzibuhum azaban syadidah, aku akan azab mereka dengan azab yang sangat dahsyat di dunia, wal akhirat, dan di akhirat. Itu adalah terang menyatakan pada kita bahawasanya kedudukan orang kafir. Kemudian wa ma lahum min nasirin, dan tak ada langsung bagi mereka nasir, pembantu. Ya, orang beriman ni jahat-jahat di bumi sebelum masuk syurga, ada juga syafaat dia dapat. Syafaat daripada baginda SAW dan sebagainya. Orang kafir tak ada. Begitulah hina dan bangsatnya orang kafir yang tadi. Ya. Tapi kita pandang orang munafik, pandang orang kafir, wah hebat. Tak ada apa hebat. Orang yang telah dihina oleh Allah tak ada kemuliaan bagi dia. Ya. Dengan kehinaan dan kekerdilan, dia dipandang hina dan dikerdilkan oleh Tuhan. Pengusiran, ya, dan kewajipan membayar jizyah. Hidup negara Islam dia kebayar jizyah. Wal akhirah, di dunia. Di akhirat pula hina dia apa? Akhirat dengan jahannam, neraka jahannam tu tunggu dia. Keterasingan dari Allah, mana mereka tidak diberi petunjuk oleh Allah, tak dilayan. Wa ma lahum min nasirin, tak ada bagi mereka nasir, pembantu, tak ada.
Itulah hinanya orang kafir. Dan kekecewaan, banyak ayat-ayat dia yang mereka minta, mereka mengadu, mereka rayu, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira, kenapa engkau butakan kami ya Allah, dan masuk neraka kena humban buta pula dan tambah azab. Mereka rayu, kenapa lah begini ya Allah, wa qad kuntu basira, sedangkan aku di dunia dapat melihat. Maka Tuhan tempelak mereka, kazalikat atatka ayatuna fanasitaha, demikianlah dulu atas dunia aku datangkan ayat-ayatku, ya, maka engkau buat lupa, buat buta. Sekarang aku buta ke mata engkau, habis, ya, kena bakar, kena azab, buta lagi. Memang hina betul seorang kafir. Sebab tidak ada jalan kita nak muliakan dia, sebab dia dihina oleh Allah Ta'ala, sebab mereka menghina jalan Tuhan, ya, dia kurang hajar dengan Tuhan. Dia ada duduk menumpang muka bumi Tuhan, tidak mengiktiraf ketuhanan Allah Ta'ala, lawan para rasul Allah Ta'ala, sesuai azab Tuhan kena. Allah di akhirat tu, ya, dengan jahanam menunggu dia tu, keterasingan dari Allah, mana orang lain dapat bantuan dia dapat, dan kekecewaan, penyesalan, ya. Iaitu jahannamun bodoh wal khazlan ataupun khazlan, iaitu mereka dalam keadaan duka cita, tinggal pertolongan. Khizlan ni mana tak ada pertolongan, ya. Taufik lawan dia apa? Khizlan. Taufik mana khalqu quwwata ta'atil abdi, Tuhan letakkan ketaatan pada hamba, dia mampu buat. Apa dia khizlan, tinggal tolong Tuhan biar. Dan kemudian dimasukkan mereka dalam sa'ir neraka, ya, at-tard, ya, neraka yang pengusiran, ditolak mereka, wal hirman, dan keterhalangan, ya, pengharaman atas mereka dari nikmat, rahmat, semua kena atas mereka. Kemudian wama lahum min nasirin, dia lagi dahsyat, dah kena azab teruk. Kemudian dan mereka tidak memperolehi setelah munculnya agama Islam tadi, menasahkan semua agama sebelumnya. Wa lahum, dan tidak ada bagi mereka min nasirin, daripada penolong dan pembantu, ya. Jadi maknanya walau tidak ada bagi mereka apa? Itu min nasirin, petolong. Ini setelah munculnya agama Islam yang menasahkan semua agama sebelumnya. Mana syariat itulah. Agama semua sama yang dibawa oleh Nabi Rasul, Islam, iman Islam. Cuma nasib mansur itu berlaku pada hukum hakam furu' itu. Itu bergantung kepada keadaan yang Tuhan tetapkan. Mereka tak ada pertolongan dari kalangan Nabi-Nabi, dan mereka mengaku beriman kepadanya dan menyeru mereka dengan agama dan kitab yang mereka bawa demi menolong serta menyelamatkan mereka dari azab Allah Ta'ala. Sebab mereka tidak mau mengamalkan ajaran agama yang menasahkan agama mereka. Dia nak duduk dengan agama mereka juga. Dan Islam ni memansuhkan semua agama yang lain yang tak betul, yang dianut oleh golongan syirik, macam-macam jenis pesen agama. Nama je lah sama kan, tapi awal hasil sama je. Al-Kufar millatun wahidah. Kapi-kapi macam-macam, sebenarnya satu je, kufur dia awal dia, ya, nama dia berbeza-beza, tapi hakikat dia sama. Apa hakikat dia? Dia kufur dengan Allah Ta'ala, dia ingkar dengan Tuhan. Habis. Wa amman ladhina amanu, ni pasangan. Tuhan sebut orang beriman, sebut orang kafir, sebut orang kafir, sebut orang beriman, sebut syurga, sebut neraka, supaya mudah kita maknanya membuat bandingan. Dan kedudukan orang beriman pula, wa amman ladhina amanu wa amilus solihat, adapun orang-orang beriman kepada Allah Ta'ala, yang beragama, yang menasahkan agama mereka,
dan kitab yang menasahkan kitab mereka, serta mengikut Nabi yang membawa semua itu ada dalam ya hadrat Tuhannya. Dia beriman. Adalah hadis Nabi kata lau nazalu Musa, kalau sekiranya lau nazala Musa, turun Nabi Musa, ya fattabi'u ma'hum, kau mengikut akan mereka, mengikut akan dia oleh mereka itu, wa taraktumuni, dan kau tinggalkan akan aku mereka, la dhalaltum, dan saya sesat kamu. Makna kalau Tuhan turunkan Nabi apa Musa ke Isa ke apa, kemudian kamu ikut dia, kamu tinggalkan aku, maka sesat kamu, kata Nabi SAW. Itu Nabi ya, kalau bukan Nabi lagilah kafir pula, undang-undang syariat dia dibawa lagi teruk. Itu dia antara apa pesanan Allah SWT. Wa amman ladzina amanu wa amilus salihat, dan menunjukkan kita jangan beriman saja tak cukup, dia kena beramal. Wa amilus salihat, dan mengerjakan amal-amal saleh yang diperintahkan dengan penuh ketundukan dan menganggapnya sebagai anugerah. Jadi segala hukum syariat, segala kewajipan, segala perintah kita kena pandang ini anugerah, bukan satu maknanya taklif. Kalau kita peringkat syariat, kita pandang taklif, ya, itu peringkat syariat, itu satu hukum, maknanya memberati pada kita, taklif syar'i. Adapun jalan hakikat atas, dia pandang benda sebagai anugerah, ya. Macam budak baru matang, belum berapa matang, bila kena sesar gotan dengan mak dia, dengan pak dia atau guru sesar anak murid, dia kata satu sakit. Tapi bila dia rasa itu satu anugerah, bila dia cerdik, dia dah dewasa, dia terima kasih cikgu, mak, bapak gotan dulu. Boleh nampak ya, zahir sakit, hakikatnya apa? Mendidik dia sehingga jadi baik. Atau gotan, begitulah tuan gotan kita dengan bala, tuan gotan kita dengan sakit, ujian dan sebagainya. Itu sebenarnya rahmat, nikmat, supaya kita menyedari kita fakir, kita lemah, kita hina, untuk kita memandang dia yang maha kaya, ya, yang maha sempurna. Ada pun orang beriman yang beramal saleh tadi, ya, melaksanakan segala perintah Tuhan, menganggap semua itu adalah anugerah, maka fayuwaffihim ujurahum, maka Allah Ta'ala akan memberikan pada mereka dengan sempurna di kehidupan akhirat. Maka Allah sempurnakan ujurahum, segala ganjaran-ganjaran di akhirat, berbagai-bagai nikmat yang tidak terperih, ya, pada amalan-amalan mereka, dan Allah akan menyempurnakan pada amalan mereka berkali-kali lipat, berkali-kali ganda dari apa yang telah mereka lakukan, ya, sebagai anugerah untuk mereka berkat cinta Allah kepada mereka, kerana mereka telah melaksanakan perintah-perintahnya serta mematuhi Rasul yang diutusnya. Maka dapatlah mereka itu cinta Allah Ta'ala, ya. Pada ayat Tuhan kata apa? Tuhan syarat tu, in kuntum tuhibbunallah, kenapa? Fattabi'uni, katakan siapa yang kasih kepada Ta'ala, fattabi'un, nak ada ikut akan daku, mana akan Rasul. Jawab dia apa? Yuhbibkumullah, dan saya dia mendapat kasih sayang Ta'ala. Yuhbibkumullah, mengasihi akan kamu oleh Allah Ta'ala. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan dosa kamu diampun Ta'ala. Kita mengikut Rasul, dia dapat kasih sayang Allah, dapat keampunan. Itu sayangnya Allah Ta'ala pada orang beriman, buka berbagai macam tawaran. Allah wallahu yuhibbuz la yuhibbuz zalimin, dan Allah Ta'ala, Ia yang maha pemberi petunjuk kepada hamba-hambanya, tidak menyukai orang-orang zalim. Zalim besar apa ni? Paling besar
menyekutukan Tuhan. Yang keluar dari batas hukum yang telah diturunkan kepada Rasul-Rasul yang telah mencapai kasyf, iaitu kasyfin, kasyaf atau tauhidnya, atas tauhid yang tadi, iaitulah Allah Ta'ala kasih ini pada orang-orang yang beriman, yang sampai peringkat iman di kepada mukasyafah, yang terbuka hijab di dengan Tuhan. Pada hakikatnya mereka berbuat zalim dan keluar dari jalan kebenaran hanya kerana apa? Mengikut akal mereka. Akal saya kalau ikut memang sesat, kata Sinali. Manik tamada ala aklin tantah. Campur pegang pada akal saja kau rosak, dia sesat. Ya, kecuali akal yang dipandu oleh syariat Allah Ta'ala, baru dicantik. Merupakan sebahagian daripada mana tadi? Akan mencapai kasar. Kemudian pada hakikatnya mereka berbuat zalim dan keluar dari jalan kebenaran kerana hanya mengikut akal mereka yang kotor, akal yang dikotori oleh halusinasi gelap yang menyimpang dari jalan terang, ya. Itu yang munculkan mereka jadi rosak dan jadi terjauh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian qala ta'ala zalika natluhu 'alaika minal ayati wazikril hakim ila akhir ayat. Sadaqallahu rasul. Bismillahirrahmanirrahim.